So today, we play kita game Mimic. So Mimic ni ya ada ya macam Japanese story sama urban legend. So banyak lah. Ini atau itu. Nama airnya. Kunti ya. Masuk. Ada ni belakang, ada ni belakang. Tuna ya. Hello, boring eh. Halo. Halo. Dapat. Halo. Halo. Dari. Zop dapat ke Zop? Zop. Woi, biar sampai dapat sekali. Depan. Eh, nah. Sini. Ani juga mau. Ayo. Oh, ayo. End of chapter 1. Okay. Like and subscribe. Bye.